macam saya berumur 10 tahun. Saya dari kelas 4 pulang. Saya bersekolah di sekolah kebangsaan Pekan Denas. Nyatakan kumpulan basikal yang ada pada basikal adik. Tayar yang yang keras. Lampu waktu malam. Tempat duduk yang stabil. Brek yang berfungsi. Bakul yang stabil. Nyatakan 5 langkah keselamatan ketika menunggang basikal. Yang pertama, kita kena pakai topi keledar keselamatan. Yang kedua, kita kena pakai pelindung siku. Yang ketiga, kita kena pakai pelindung lutut. Yang keempat, kita kena pakai baju yang sesuai. Yang kelima, kita kena pakai kasut yang sesuai. 5 perkara menyebabkan kemalangan jalan raya. Yang pertama, kita tayar yang lembek. Yang kedua, brek yang tak berfungsi. Yang ketiga, tak boleh berlumba-lumba. Yang keempat, tak boleh lihat handphone. Yang kelima, tak boleh berbual-bual dengan kawan. Bye.